yang murni atas nama Ilahi. Kami terus berbakti, langkah tidak berhenti. Melangkah impian terenggadu tahun iman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala bi syahli sabi wa yasir li amri wa hal 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba', untuk memberkati lagi majlis kita pada malam ini, mailah sama-sama kita membukanya dengan ummul kitab Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله بشكر kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini kita dapat lagi meneruskan talaki online kita pada siri yang ke-48 bersama dengan Al-Fadil Ustaz Abu Usama Muhammad Hanafiah bin Haji Hussein. Jadi sebelum saya serahkan kepada Al-Fadil Ustaz, seperti biasa pengumuman, sesiapa yang nak taja, nak bagi sumbangan untuk kelas kita ataupun program-program keagamaan khususnya di Dumbluh Gading, bolehlah wasap dengan nombor yang ada di bawah nanti, insyaAllah. Jadi pengumuman yang kedua ataupun pesanan ataupun untuk makluman, sesiapa yang ada apa-apa soalan berkaitan dengan kelas kita, bolehlah komen di bolehlah tinggal di ruangan komen. InsyaAllah pada akhir kelas nanti Ustaz akan jawab, insyaAllah. Jadi dan malam ni juga saya nak minta Ustaz untuk membacakan doa pada akhir kelas nanti untuk mereka yang diuji dengan ujian air. Dikhabarkan lebih kurang 20 hari. 20 hari lama daripada hak pertama hari tu. Jadi itu saja untuk makluman permulaan sebelum kelas. Jadi saya serahkan
kepada Al-Fadhil Ustaz. Kita silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa 'allimna ma jahilna wa dzakkirna ma nusina. Allahumma yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin waffiqna tawfiqas salihin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Insyaallah kita sambung balik pengajian kitab Minhajut Talibin, anjuran Dung Bulu Gading. Terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Mang. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa memelihara beliau. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Katanya wa syarquhu ma mana'a idraka launil basharah walau tinun wa ma'un kadir. Wa syarquhu, dan syaratnya, syarat bagi as-satir, penutup. Antara syarat sah sembahyang, adalah menutup aurat. Yang mana malang kita bincang dah, malam maghrib lah. Malam tadi ataupun malam maghrib kita bincang dah, ataupun kita bincang dah, kita sebut dah, kita hurai dah, berkenaan dengan aurat lelaki dan aurat perempuan. Jadi menutup aurat antara syarat sah sembahyang. Penutup aurat mesti kena cukup syarat dia. Syarat penutup aurat wa syartuhu ay wa syartu satiril aurah. Syarat penutup aurat, syarat bagi penutup aurat itu adalah ma, itu khabar bagi syartuhu, ialah barang. Barang di sini dengan maksud jirim. Dengan maksud dia jirim. Barang mana'a idraka launil basharah, yang menghalang ia akan idrak, mendapat warna kulit. Jadi mestilah penutup aurat jirim, benda yang, berarti maksudnya benda yang menghalang daripada nampak warna kulit. Mestilah benda yang menghalang daripada nampak warna kulit. Jadi kalau dak nampak warna kulit, tapi hak yang dak, yang menghalang sampai ke dak nampak warna kulit itu bukan jirim, bukan benda, bukan, ia adalah asar sebagai contoh, maka tidak memadai. Sebagai contoh, orang pakai ina. Dia pakai ina tebal. Lepas daripada pakai ina, jadi apabila dia buang ina tu, jirim ina dia buang. Kita ada jirim inai dan kita ada warna inai. Okey, boleh faham? Maka tinggal kesang. Kesang tu adalah warna. Nampak kan? Warna tu nampak macam kehitam-hitam. Memang tak nampak warna kulit dia. Oh, memang tak nampak warna kulit dia. Allah. Pakai baju ke duk kakak ni? Tengok, ay, tak pakai baju. Warna ina. Sebagai contoh. Start daripada pusat sampai ke lutut. Oh, kejut kita tengok. Oh. Dia pakai pakaian tapi nampak macam pakai pakaian. Tidak memadai. Sebab dia? Sebab bukan jirim. Mesti kena dia jirim. Itu kena ingat. Wa syarquhu ma mana'a idraka launil basharah. Mesti syarat dia, syarat benda yang menutup aurat saat itu, dia menghalang daripada nampak warna kulit. Okey, boleh faham? Jadi kadang-kadang orang tu dia pakai kain, berarti mulai kain nipis. Dia pakai kain nipis. Jadi kita orang yang tidak mendalami fiqh, ataupun kita belajar fiqh cuma kita tidak mendalami, kadang-kadang kita sudah boleh tak pakai, sah tak semayang. Boleh tak pakai, sah tak semayang.
Jelas kan? Jadi kita tengok dia pakai kain dak tebal mana nipi. Kalau hidup tengah panas tu, nampak. Soalannya, sah tak sembahyang menggunakan kain tersebut? Kita nak tahu sah ke tak, kita kena tengok cukup tak syarat. Kalau cukup syarat ni sah. Kalau tak cukup syarat ni tidak sah. Syarat dia adalah menghalang daripada nampak warna kulit. Jadi bermakna, dia bukan menjadi syarat menghalang daripada nampak bentuk tubuh. Kita ada warna kulit, lepas tu nampak bentuk tubuh. Kalau nampak bentuk tubuh, lepas tu tak ada masalah. Maksudnya masih lagi soft. Ni kita kena ingat lah, ni aurat pada mana ni? Dalam sembahyang, bukan aurat pada pandangan mata. Aurat pada pandangan mata kena tutup warna kulit dan kena tutup bentuk. Ni bukan kita cerita bab aurat pada pandangan mata. Binisbati ilan nazar. Ni bab aurat fi solah dalam sembahyang. Kita ada aurat fi solah dan kita ada aurat binisbati ilan nazar. Dengan nisbah kepada pandangan mata. Jadi dia menutup aurat. Dengan kain pelekat. Hak yang nipis. Kalau duduk tengah panah, nampak bentuk tubuh. Nampak bentuk oh. Soalannya sah ke tak? Kita kena tengok. Nampak warna kulit ke tak? Kalau tak nampak warna kulit, maka sah walaupun nipis. Walaupun nampak bentuk tubuh. Tapi kalau tak nampak warna kulit, tu kurang dia. Maka sah. Nampak warna kulit tidak sah. Kalau nampak warna kulit tak sah, tak nampak warna kulit baru sah. Okey, jelas kan? Dia tidak disyaratkan dia menutup bentuk tubuh. Kalau dia tu semayang, dia pakai luar ketak. Sampai ke bentuk belakang tubuh. Tapi menutupi warna kulit. Benda tu adalah jirim yang menutupi warna kulit, maka memadai. Cuma makruh bagi perempuan dan khilaful aula bagi lelaki. Itu yang disebut oleh ulama fiqh. Makruh bagi perempuan memakai pakaian yang ketat yang menutup aurat di dalam semayang. Tidak pakai orang lain, pakai waktu je. Makruh. Manakala orang lelaki, hukum dia adalah khilaful aula. Baik. Walau tinun wa ma'un kadir. Walau huwa tinun. Walau huwa iaitu ma mana'a idraka launil basyarah. Saat itu. Tinun. Tanah. Wa ma'un kadir dan air yang keruh. Walaupun benda yang menutupi, menghalang daripada nampak warna kulit adalah tanah. Dia ambil lama tanah tubuh. Tanah jering ke tak? Jering. Dia tak ada pakai yang dia ambil lama tanah. Seluk, dia lama habis seluk tubuh dia. Nah, jadi start daripada pusat sampai ke lutut, dia lama seluk. Seluk. Tutup teruk. Nah, kat kemaluan tu memang dia tak seluk cepu. Okey. Sebagai contoh. Maka memadai tak? Memadai. Sama juga wama'un kadir dan air yang keruh. Air jenis ni. Dia tak ada pakaian. Bagaimana di sungai tak ada pakaian. Pakaian kena buat lagi ke monyet. Kera duduk jelek atas pokok. Buat lagi pakaian. Okay, tak ada pakaian. Sampai masa nak semayang. Monyet nak semayang. Awal ni. Dia semayang dalam air. Air jenis ni. Dia pun kucai buat keruh. Jadi apabila air keruh menutupi warna kulit dia. Okey, boleh faham? Maka memadai. Dia nak sujud kan ni? Oh, tanya pula nak sujud kan ni? Ha, nak sujud kan ni? Sembayang dalam air. Ha, dia, masalah sembayang dalam air ni ada orang boleh sujud. Macam biasa. Ha, jangan kira dengan kita yang tak pandai berenang. ukur dengan kita yang tak pandai berenang, yang tak pandai duduk dalam air. Ha, kira ada orang yang memang hidup dia dalam air. Ha. Siang malam pergi jelang-jelang cari kerang, cari apa semua sekali. Okey ke lah. Ia boleh bayar dalam air. Okey, okay. Tak ada masalah. Ia pakai spender je. Tapi air keruh. Ia bayar lah tu. Habis nak apa? Tiba kejap. Tak pun kalau ia semayang air kat dia. Kat dada. Atau kat kok. Jadi sujuk rokok. Sujuk kejap je. Ia tahan apa? Semenek. Oh, contoh lah kita buat. Kena reka macam tu. Ataupun semayang-mayang. Mungkin semayang-mayang. Semayang-mayang tak sujud.
mati. Ada orang mati seorang. Mandi-mandi dah. Lepas tu siapa nak mayang eh? Kalau kita tak ada pakaian belaka eh. Hilang belaka pakaian eh. Dah, mayang lain eh. Tak banyak atas agak. Kita mayang lain. Gitu. Eh, nampak kan? Baik. Katanya, wal asahu wujubu at-tayyun 'ala faqid ath-thawb. Qaul yang asah adalah wajib tatayyun. Perkataan tatayyun adalah masdar daripada tatayyana. Daripada perkataan tin. Tin makna benda tin. Tinun. Makna dia tanah. Tatayyun meletakkan tanah. Wajib letak tanah. Itu maksudnya. Letak seluk. Al-asah, pandangan al-asah adalah wajib tatayyun. Letak tanah, lama tanah, lama seluk di tubuh. Ala faqid ath-thawb, atas orang yang tidak ada pakaian. Orang tidak ada pakaian. Dia kena carilah alat-alat yang boleh dia guna tutup aurat dia. Tak ada kain, carilah. Guni ke plastik ke tak kira. Kalau tak ada belaka, cari daun. Tak ada kok. Ada tanah. Tanah ada lah. Wajib tak ambil tanah lama untuk menutup aurat? Kata ulama, tetap wajib. Nanti maksud wal asahu wujubu tatayyun ala faqidi thawb. Katanya wa yajibu satru a'lahu wa jawanibihi la asfari. Dan wajib. Wajib satru a'lahu, menutup a'lah, bahagian atasnya. Bahagian atasnya. Wajib ditutup bahagian atas. Atasnya kembali kepada mana? Atas penutup. Okey, boleh faham? Atas ni dia. Atas penutup. Faham tak benda ni? Kita penutup, dia ada bahagian atas ni. Atas bahagian atas semayang boleh, atas penutup boleh-boleh tak ke? Bahagian atas penutup. Wajib kena tutup bahagian atas. Wajawanib, dan bahagian jawanib. Benda bahagian jawanib, sisi. Bahagian sisi, bahagian tepi. Bahagian atas dan bahagian tepi wajib. La asfali, tidak bahagian bawahnya. Tidak bahagian bawah. Cuma perkataan bahagian bawah ni, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bawah orang lelaki lain daripada bawah orang puan. Okey? Bawah orang lelaki lain daripada bawah orang puan. Maksud dia apa? Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksud orang lelaki, aurat dia adalah di antara pusat dengan lutut. Jadi bermakna bawah orang lelaki bermula daripada lutut ke bawah. Bermula bawah lutut ke bawah. Itu bahagian bawah orang lelaki. Manakala bawah orang puan adalah bahagian bawah kaki dia. Okey, nampak? Itu makna bahagian bawah. Kalau orang puang tu pakai kain semayang, berarti boleh. Dia pakai kain semayang. Dia pakai kain semayang, dalang tidak pakai baju. Tidak akan beli. Dia pakai kain semayang. Jadi, kain dia pakai atas pusat. Lepas tu dia pakai tudung. Tudung kan? Masa dia rokok, berarti boleh. Masa dia rokok saat ni tu, tudung akan terbuka gitu kan? Tengok kat bawah tudung tu, nampak dada dia. Kok bawah dia? Kok bawah tudung, nampak dada dia. Maka dikirakan terdedah aurat. Okey, boleh faham? Dikirakan dia terdedah aurat. Sebab tu bukan dikirakan bahagian bawah. Bahagian bawah tu adalah bahagian bawah kaki dia. Kalau nampak aurat daripada bahagian bawah kaki dia, hak tu tak ada masalah. Nampak tak?
Dan perkara ni disebut dalam kitab Buqyatul Mustarshidin. Dalam kitab Buqyatul Mustarshidin, dia kata lagu mana? Dia kata masalah. Qawluhum yushtaratu satru min a'lahu wa jawanibihi ila min asfalihi. Perkataan mereka itu al-fuqaha disyaratkan menutup daripada bahagian atas, bahagian sisi dan tidak daripada bahagian bawah. Al-dhamiru fiha a'idun imma ala satir awil musalli. Dhamir boleh kembali kepada penutup dan boleh kembali kepada orang yang sembahyang. Kita sebut dah tadi. Dhamir itu. Bahagian atas wajib kena tutup, bahagian atas ni atas atas ni atas penutup boleh atau orang sembahyang pun boleh. Jelas jelas. Baik. Wal muradu bi a'lahu 'ala al-'alakil al-ma'nayayn, dan maksud dengan bahagian atas mengikut kedua-dua makna, kedua-dua makna ni sama ada atas penutup atau atas orang yang sembahyang. Fi haqqi ar-rajul, pada hak lelaki adalah as-surratu wa muhadhiha, pusat wa muhadhiha, dan hak yang bertentangan dengan pusat. Okey, pusat atau hak yang sekeliling pusat tu, hak yang bertentangan pusat. Wa bi asfali, dan maksud dengan bawah saat itu adalah ar-rukbatan wa muhadhiha, dua lutut dan hak yang bertentangan dengan dua lutut. Wa bi jawanibi, dan dengan sisinya adalah ma baina dhalik, barang yang di antara demikian itu. Okey, boleh faham? Jadi kita orang lelaki wajib tutup di antara pusat dengan lutut. Bahagian atas, maksud bahagian atas adalah pusat dengan hak yang bertentangan dengan pusat. Okey, pusat sini, lepas tu hak muhadith tu hak yang keliling dia tu lah. Daripada bertakuk sampai kali ini balik. Ha, faham tak? Okey, tu dipanggil bahagian atas. Bahagian bawah adalah lutut dengan keliling lutut. Atau bahagian bawah. Jelas tak? Nampak lagi kan? Bahagian jawanib sisi adalah mana? Antara pusat dengan lutut. Okey, tu dipanggil jawanib. Ini hak yang disebut dalam kitab Buqyatul Mustarshidin. Lepas tu dikatakan ya, wa fi haqqil mar'ati, dan pada hak perempuan pula. Maksud bi'a'lahu, bahagian atas orang puan adalah ma fawqa ra'siha wa mankibaiha. Apa hak yang di atas kepala ni? Sebab orang puan kena tutup bermula dari habis seluruh tubuh orang. Kecuali muka dan dua tangan. Nah, jadi kepala, wa mankibaiha, dan ni bahu. Dua bahunya. Lepas tu, wasair jawanibi wajhiha, dan kesemua sudut-sudut bagi mukanya. Okey, kita ada muka. Lepas tu jawanib bagi muka. Okey, boleh faham? Ha, tu kira termasuk dalam bahagian atas belaka. Wa bi asfalih, dan dengan bawah orang puan adalah ma tahta qadamaiha. Barang yang di bawah dua kaki. Orang puan kira bawah dua kaki, kira hak tu hak bawah. Hak bawah dua kaki tak wajib tutup. Jadi kalau ia semayang atas surai ni, lepas tu ada papang ni terbuka, budak pergi bawah tu nampak betih dia, nampak puha dia, lepas tu ada semayang dia, tak. Okey je lah. Wabijawanibih, dan dengan sudutnya adalah ma baina dhalik, barang hak yang di antara demikian itu. Lepas tu dia kuat lagi, dia kabur lagi. Wahina idin, dan pada ketika tu, lauru ia sadrul mar'ati, apabila kelihatan dada perempuan min tahtil khimar, di bawah tudung dia, daripada bawah tudung, nampak dada daripada bawah tudung, bawah tudung, bawah ha, nampak kat bawah. Okey, boleh faham? Nampak kat bawah bila li tajafiha, katanya mana-mana dah jumpa pula li tajafihi anil qamis, kerana renggangnya tudung daripada komis, daripada baju. Ha, faham? Nampak dada. Nampak dada dia melalui bawah tudung, kerana tudung saat ni tu jauh daripada baju, buka. Masa dia rokok sebagai contoh. Baik. Inda nahwi rukuk, ketika seumpama rukuk, awit tasa'al kum, ataupun luas kum dia. Ni, lubang lengang di luar. Ha. Bihaitu tura minhul aurah, sehingga kan kelihatan aurat daripada lengang baju di hak luar, ketika itu batalat solatuha, batal sembahyang.
Faman tawahama anna dhalika minal asfal faqad akhta. Sesiapa hak yang tawahum, yang dia sangkakan bahawasanya demikian itu daripada bahagian bawah, maka sesungguhnya dia tersalah. Li'anna al-murada bil asfal asfalu thawb alladhi 'amma al-'awrah. Kerana maksud daripada bahagian bawah adalah bahagian bawah pakaian yang menutupi aurat. Okey, boleh? Boleh faham tak? Jelas tak? Nah, ini di antara benda yang penting, yang perlu kita kena sebut muslimin muslimat inna rahmati ya Allah Subhanahu wa taala. Okey, abi. Katanya falau ru'yat auratuhu min jaybihi fi ruku'i. Maka sekiranya kelihatan auratnya al-musalli aurat orang sembahyang kelihatan min jaibihi fi ruku' daripada jaib. Ya, jaib ni ada makna poket dan ada makna ni lubang tekok. Kita ni baju kan kita ada benda tekok eh, lubang tekok eh. Lubang tekok kadang-kadang luas, kadang-kadang sempit kan. Ni kelihatan auratnya daripada lubang tekok je fi ruku'in pada ketika ruku'. Dia gemuk, perut kecil. Jadi masa dia kilah kain tu, dia kilah atas rusak ke bawah rusak biasa? Bawah rusak. Oh, rusak berjelu lah kok. Baju dalam tak pakai. Ha, dia pun pakai baju Melayu. Lepas tu, butang tak kaci. Okey, dia faham? Jadi, berarti balik butang, tak kaci. Lepas tu, hidup gitu lah butang. Lepas tu nampak, oh, rusak lah. Tambah-tambah ketika masa rokok gitu lah nampak. Bah! Pusat waruku dah sekarang nampak. Pusat warambar. Nampak contoh kan? Maka, kata dia lagu mana? Falau ru'yat auratuhu min jaybihi fi ruku'in au ghairihi, atau selain daripada ruku' lagi lah tempat mana pun. Lam yakfi, tidak memadai. Lam yakfi, tidak memadai. Maksudnya tidak memadai, tidak memadai menutup aurat dengan baju tersebut. Lam yakfi, ay lam yakfi satrul aurah bi hadha thiyab. Tidak memadai menutup aurat dengan baju tersebut. Jadi apabila tidak memadai, maka apa yang perlu dia kena buat? Fal yazurrahu, maka hendaklah dia kaci. Fal yazurrahu, maka hendaklah dia kaci. Baik. Fal yazurrahu, maka hendaklah dia kaci. Akan dia kembali kepada kembali kepada baju dia tu lah. Baik, dia kena kacing baju dia. Jelas tak? Dia kena kacing baju dia. Kena kacing. Baru dah nampak lah. Kacing nampak tak? Dah nampak. Aw yashudda wasaqah. Ataupun dia ikat tengah je. Tengah baju. Berarti tak ikat tengah baju? Faham tak ikat tengah baju? Jubah. Ikat kat ni. Atas daripada busak. Jadi pergi ikat atas ni, kacik sini. Nampak tak? Dia rokok. Sebab ni tu buka ni. Collar buka kan. Kawasan ni buka. Nampak tak busak? Nampak dah ikat dah sini. Faham tak, Jo? Tak faham? Setelahnya katanya, walahu satru ba'diha biyadihi fil asah. Dan harus baginya menutup sebahagiannya aurat biadihi dengan tangannya fil asah. Sebahagian daripada aurat ia tutup dengan tangannya. Contoh luar dicari. Ha, luar dicari. Tempat cari tu dia tutup dengan tangan. Tak nampak aurat. Memandai ke tak? Pandangan al asah memandai. Sebab dia memandai kerana tercapai dah maksud daripada menutup, daripada tuntutan menutup aurat. Tercapai dah maksud. Namun pandangan yang kedua, muqabil asah, dia kata tidak memadai. Kerana dia tidak memadai. Kerana dia melihat bahawasanya penutup aurat jangan daripada bahagian tubuh badan dia sendiri. Ha. Okay, boleh faham? Jangan daripada benda
bahagian tubuh badan dia sendiri. Tangan ni daripada diri dia sendiri. Maka tidak memadai. Katanya fa in wajadaka fi sawataihi ta'ayyana lahumu. Dan maka jika mendapatilah ia, kembali kepada al-musalli, dia mendapati kafiya sawataihi, memadai dua kemaluannya. Ta'ayyana lahuma, tertentulah menutup saat ni tu, ataupun tertentulah ia benda hak yang memadai bagi kemalu, dua kemaluannya. Tertentu lahuma baginya, bagi sawataihi. Maksud dia, maksudnya ada pakaian, ada suatu benda yang dapat menutup, satu benda yang dapat menutup, tapi tak benda tu kecil, ada sudah padang nak tutup semua sekali, tak ada dah lain, hak tu jadi. Hak tu jadi. Maka adakah telah gugur daripada menyerutup, daripadanya menutupi aurat ataupun tidak gugur? Kata ulama tidak tutup, tidak gugur. Tetap wajib dia kena menutup dua kemaluan dia. Ha. Kalau dia dapati hak yang memadai dua kemaluan dia, tetap kena tutup dua kemaluan. Spender je ada. Apa kena pakai spender? Tahan lagi. Au ahadahuma. Ataf pada sawatai. Ataupun au ahadihima. Fa'in wajada kafiya ahadihima. Maka jika dia dapati yang memadai ahadima salah satu daripada keduanya. Kalau dia tutup kemaluan kubur, nampak tunggi dubur dia. Kalau dia tutup dubur, nampak poi, nampak dia, nampak jala kubur dia. Gitulah, nampak jala kubur dia. Nampak jala kubur dia. Kalau dia tutup kubur, nampak poi dubur dia. Ayat kan, jala poi. Mesti tengok tak gitu ni? Mana poin kali ni? Tak akan raju. Benda tak kira. Kau tak ada rasa dengar ni? Mana jelah tu, Jo? Haa, tu jelah. Okay, kita. Kalau dia tutup kubur, nampak dubur. Kalau dia tutup dubur, nampak kubur. Maksudnya, seni ya dia. Tutup bahagian depan, nampak belakang. Tutup belakang, nampak depan. Nak tutup tu dua-dua, tak boleh. Sebab kecil ingat. Nah, aguan ni, katanya faqubulah. Maka, kena tutup dia, kubul. Nak tutup kubul sekali. Waqil duburahu, waqil yatakhayyal. Kata qil duburnya, kena tutup buah. Kata qil, dia boleh pilih. Nak tutup dubur pun tak apa, kubur tak apa. Jadi bermakna ada tiga pandangan. Pandangan mu'tamad, wajib kena tutup kubur. Faham? Nah, buku kubur dia. Bukan buku kubur, buku kubur dia. Satu. Pandangan kedua kata, kan eh? Tak. Wajib dia kena buku dubur dia. Pandangan ketiga kata, tak. Tak wajib buku kubur, tak wajib buku dubur. Bukan boleh dia pilih. Mana salah satu. Boleh nak pilih kubul dan boleh nak pilih nak tutup dubur. Okay, muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kata dia wa taharatul hadas. Ini syarat yang keempat adalah suci daripada hadas. Mesti kena suci daripada hadas. Apa maksud suci daripada hadas? Orang yang nak semayang tu mesti kena suci daripada hadas. Hadas kecil, hadas besar. Hadas kecil adalah setiap perkara yang mewajibkan wudu. Hadas besar adalah setiap perkara yang mewajibkan mandi. Dia kena suci daripada hadas kecil dan suci daripada hadas besar. Kalau orang tu ada hadas kecil, dia kena berwudu dulu. Kalau ada hadas besar, kena mandi wajib dahulu. Yalah, mandi wajib. Kena suci daripada hadas.
katanya fa'in sabaqahu batalat. Maka jika sabaq, sabaqa ni maknanya benda sabaqa. Kita dalam orang guna ni, orang guna perkataan sabaqul qalam, sabaqul lisan. Ya, sabaqul qalam ni silap tulis, salah tulis. Ya, saya perkataan sabaq telajuk, mendahului. Benda penulisan mendahului keinginan hak yang dia nak. Sabaqul qalam, sabaqul lisan. Orang nak cakap tu benda sabaqul lisan, telacor lidah. Sabaqul qalam telacor pensel. Telacor ke tidak telacor? Dia tidak telacor kan? Tak sengaja pun. Katanya fa'in sabaqau, maka jika mendahuluilah ia hadas akan dia. Maksud dia cakap sabaqah telacor. Terjadi hadas, berhadas. Tanpa disengajakan. Kadang-kadang kita sengaja berhadas. Kita rasa senak buruk. Kita tekan. Sengeleng. Ketuk. Itu dipanggil dia sengaja. Tidak. Tak bangun. Nah, contoh. Tengok semayang. Tak bangun daripada sujud yang keduanya, tekan sikit tangan saat itu. Tubik. Tubik angin. Dia tekan sikit tangan nak bangun kan. Tunggu so eh. Tekan. Dia boleh kacik. Urat peguk. Tubik angin. Tubik angin. Pusing kat belakang. Bunyi kat belakang. Tak imam. Selok habis makmur dia. Tak bayang. Benda nak batas habis. Makmur kau. Makmur tak suka dah tahan. Imam pusing kat belakang. Memang selok habis makmur kat dia. Pakai ada mayang itu. Nak ke semayang pula rasanya kat setengah jam. Kat setengah jam. Dan benda ni kata nak semayang kat setengah jam tu pernah berlaku. Lama dah kawan. Nak cerita kawan yang pernah tak. Masa belajar pondok kat dia. Orang kata ken dia gitu. Kapung dia. Dia kata. Nanti Imam ketuk tengah mayang. Tengah ketuk tu. Lepas dia ketuk, dia pusing ke belakang makmur. Dia kata, weh minta maaf yang apa ketuk. Makmur dengarlah kedah. Tapi tak ramai mana lah orang besar. Dia pusing belakang, dia kata, minta maaf weh. Amor ketuk. Huh. Tu dia selok setengah jam pula boleh nak semayang. Tukar kamar. Dia ketuk orang dengarlah kedah. Dia pergi pusing, dia kabur pula. Tu jadi orang ngelah habis. Baik. Dia sabaqah tu makna sabaqah. Dia sabaqah ni maksudnya lawan dia sengaja berhadap. Itu sabaqah. Fa'in sabaqahu. Sabaqal hadathu akan dia akan al-musalli. Batalat. Maksudnya batalat. Batal sembahyang. Jadi apabila batal, maka dia kena istiqnaf. Kena mula semula. Kena semayang mula. Ambil wuduk, mayang. Mayang mula. Jelah harap. Wa fil qadim, pada kaul qadim, tapi ini bukan pandangan mu'tamad. Yabni, binalah ia al-musalli. Orang hak sembahyang tu dia kena bina. Dia yabni ni, maksudnya bina ni lawang dia istiqnaf. Istiqnaf mula semula. Bina ni maksud sambung je sembahyang ni. Faham? Kita gini. Tengok-tengok sembahyang, ketuk. Tengok-tengok sembahyang, bunyi. Ketuk. Tak imam. Ketuk. Contoh. Speaker ada. Masuklah speaker tu. Nasallallahu salamat wa afiyah. Ia ada dua. Yang pertamanya sengaja. Ketuk. Sengaja kita kan? Okey, maka sepakat mazhab Imam Syafi'i mengatakan batas semayang. Wajib dia kena istiqnaf balik. Apa nak istiqnaf? Mula semula. Semayang awal ni. Ambil wudu, takbir mula. Okey, tu panggil istiqnaf. Okey, ni yang pertama. Yang keduanya, tidak sengaja ketuk. Terkentuk. Tak sengaja. Allah, apa sengaja malu. Allah, malu. Berasa muka. Berasa muka.
doa, ya Allah biarlah mimpi ni bukan hak sungguh ni. Agak-agak mimpi. Oh, dah bergerak muka. Tak sengaja. Maka kalau berlaku benda tu tak sengaja, itu makna sabaqah. Maka di sini ada dua pandangan. Pandangan yang pertama kata batal, pandangan yang kedua kata batal sembahyang. Lepas tu, wajib dia kena istiqnah balik. Pandangan yang kedua mengatakan, memanglah sembahyang tidak boleh diteruskan. Tapi sembahyang yang telah buat tidak batal. Hak yang telah buat tidak batal. Tapi tidak boleh dia teruskan sahaja. Cara nak teruskan, dia ambil wudu. Lepas daripada ambil wudu, sambung balik sembahyang. Itu maknanya ia benih. Binak ni sambung balik. Jelas tak pandangan kaul qadim. Kaul qadim ni pandangan yang kedua. Tapi ni bukan pandangan mu'tamad. Pandangan ni adalah pandangan sebahagian daripada ulama yang lain. Contoh dalam mazhab Hanafi. Jak tengok sembahyang, jak ketuk. Jadi apabila ketuk, jak kena ambil sembahyang. Apabila jak ambil sembahyang, jak kena sembahyang mula ke boleh sambung? Pandangan mu'tamad kena sembahyang mula. Namun ada pandangan yang kedua ni, kaul qadim bagi Imam Syafi'i, bahawasanya tak wajib dia sembahyang mula. Bukan boleh dia sambung. Tapi dengan syarat lah. Syarat dia mesti dia kena menyedikitkan, berarti boleh, menyedikitkan masa dan perbuatan. Berarti tak menyedikitkan masa dan perbuatan. Lepas daripada ketuk, jangan tunggu-tunggu. Terus pergi, ambil wudu. Dan perbuatan. Kalau ada tempat boleh ambil wudu dekat, jangan pergi ambil wudu jauh. Lepas daripada ambil wudu, dia tidak perlu pergi masuk-masuk sohok yang ditinggal tadi. Bahkan sudah cukup dia ambil sohok yang paling akhir sekali. Nah, boleh. Dua. Yang ketiganya, tidak boleh dia bercakap. Tunggung senyap je. Melainkan dalam hal yang tidak dapat tiada. Nah, maka baru boleh dicakap. Itu pun sekadar hajat sahaja. Okey, jelas tak? Okey, itu atas pandangan yang kedua. Boleh sambung mudah. Dia ketuk kat tahiyat tak? Tahiyat akhir ketuk. Oh, kat tahiyat akhir. Maka dia pun bangun cepat-cepat. Bukanlah mesti kena berlari. Bangun biasa lah, bangun. Okey, sini ada paik air. Dino ada paik air. Tak boleh tak nak pergi Dino? Wah, aku tak minat sini. Kena gitu. Tak boleh. Mesti kena buat sini. Sebab kena kurangkan dia perbuatan. Kita boleh faham? Kurangkan masa. Lepas daripada ketuk saat ni tu, jangan tunggu dulu. Geliat dulu lah. Duduk kejap. Geliat. Oh, tak berhati geliat dulu lah. Faham geliat? Tidur kejap. Negak kejap. Tengok aset kejap. Tu tak boleh. Ketika tu tak boleh dah. Dia nak binat. Mesti kena istinaf. Lepas tu yang ketiganya, yang keduanya, masa dia keluar kat pergi, lepas daripada ambil wudu, tak perlu dia pergi kepada tempat yang ditinggal. Bukan apabila siapa di soft, terus dia sembahyang. Terus diam dia, sambung. Ni kalau dia sembahyang jumaah lah. Kalau dia sembahyang jumaah, oh, dia kena buat mana tempat-tempat yang boleh dibuat dekat-dekat tu. Dekat-dekat yang dia ambil wudu. Nampak? Lepas tu jangan dia bercakap. Okey, itu antara syarat-syarat yang perlu dipenuhi mengikut pandangan qaul qadim. Dalam masalah boleh dia bina di atas sembahyang tersebut. Katanya wayajriyani fi kulli munaqidin 'arada bila taqsir. Dan berlakulah oleh keduanya. Yajriyan makna berlakulah oleh keduanya. Yajriyan ay yajriya yajriyanil qawlan, berlaku oleh dua pandangan tersebut. Mana pandangan tersebut? Di antara pandangan batal sembahyang, lepas tu wajib dia kena istinaf semula. Batal sembahyang cuma boleh dia bina. Ingat tak ni? Berlakulah dua pandangan tersebut. Fi kulli munaqidin arada bila taqsir, pada setiap perkara yang membatalkan sembahyang yang berlaku, yang datang ia tanpa ada kecuaian daripada dia. Setiap perkara yang membatalkan sembahyang yang berlaku tanpa ada kecuaian daripada dia, maka berlaku dua pandangan tadi. Okey, sebagai contoh. Tengah-tengah dia sembahyang,
Ha. Tengah-tengah dia semayang, karung berok atas piyuh dia. Ataupun karung berok atas baju dia, atas jubah dia. Karung berok atas jubah dia. Bapak taik karung. Atas jubah dia. Basah pula tu. Atas jubah dia. Jadi apa bila basah? Maka patah semayang. Sebab kalau kering, lain. Ha, dah basah, dia tengok dia dah patah. Cuma dia faham. Lepas tu cara dia ke mana? Cak baju. Kalau ada baju lah, cak baju. Pecak baju, buang baju tepi. Lepas tu, sambung mula atas kaul qadim. Tapi atas kaul jadi, istinah mayang, mayang mula. Jelas tak? Tapi kena ingat, arada bila taqsir. Tanpa ada kecuaian. Kalau ada kecuaian, hak tu tak boleh. Waktu mesti kena mula-mula semayang. Tidak boleh dia sambung. Katanya, wa ta'adzara daf'uhu fil hal. Yang teruzur menoloknya. Menolok kulli munaqid fil hal pada waktu itu. Nah, dia nak tolok benda yang membatalkan semayang pada waktu itu tak boleh. Fa'in amkan, maka jika boleh. Nah, dia nak tolok boleh. Bi'angka syafat hurihun. Sebagai contoh dengan bahawa membuka akan dia oleh angin. Fasatara fil hal, maka menutup ia pada ketika itu lam tabqul, tidak batal sembahyang dia. Angin tiup bukan kecuaian dia, bau angin tiup. Dia pun tutup lalu, maka tak batal sembahyang dia. Wa in qasara, dan jika cuai ia. Tadi tanpa kecuaian, kalau cuai, contoh bi an faragat ba'tu ba'li taswir. Dengan bahawa selesailah muddatu khufin fiha. Selesailah oleh tempoh sapu di atas khuf dalam semayang. Dia sapu di atas khuf bagi orang yang orang yang bermukim sehari semalam. Orang yang bermusafir berapa hari? Tiga hari, tiga malam. Tiba-tiba tengah dia semayang. Habis dah tempoh sapu di atas khuf. Cukup dah sehari semalam. Batal tak sapu? Batal sapu. Bila batal sapu, maka dikirakan dia berhadas. Ha, faham? Faham lagi kan? Maka, sah tak semayang dia? Tak sah. Jelas tak pandi. Tak sah semayang dia. Ha. Baik. Dikira kecuaian ni. Kecuaian. Tengok-tengok dia semayang. Anak buat catam dia tak ni? Kuf dah orang. Tengok-tengok dia semayang. Tiba-tiba, pukul 10 dah. Pukul 10. Pukul 3 dah. Tengok semayang sampai pukul. Tiba-tiba pukul 3. Yang mana dia sapu bagai ataupun permulaan tempoh dia pukul 3 bagai. Jadi cukup 24 jam pukul 3 gitu. Tengok-tengok semayang masuk pukul 3. Maka batal sapu. Batal sapu maka batal sembahyang sembahyang dia. Faham? Bila batal sembahyang dia, ini tidak boleh dia nak bina sebab ada taksir daripada dia. Mesti dia kena istiqnaf. Faham? Kita nak khabar. Dia tak boleh bina, bukan mesti kena istiqnaf. Sebab mana? Sebab ada kecuaian. Benda kecuaian dia. Kata. Benda kecuaian dia habis tempoh basah pun dia takut kecuaian. Kecuaian dia adalah dia sengaja. Berarti malak. Dia sengaja. Benda. Sembahyang. Pada penghujung tempoh sapu dia takut. Betul tak gitu? Sengaja dia sembahyang. Pada penghujung tempoh sapu dia takut. Jelas tak? Masih tu kecuaian dia. Wa in qasara baqalat baqalah ia sembahyang dia. Seterusnya wa taharatun najasi fi thawbi wal badani wal makan, dan suci najis pada pakaian, badan dan tempat. Mesti kena suci daripada najis yang tidak dimaafkan pada pakaian dia, pada badan dia dan pada tempat sembahyang. Jadi untuk malam ni kita berhenti sini dulu. Kita tengok ada soalan ke tak. Kalau ada kita jawab sekejap. Kalau tak ada kita berhenti dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'la. Assalamualaikum. Bagaimana pula dengan keadaan kebanyakan wanita dari dulu sampai ke sekarang yang menggunakan telekung-telekung, telekung dua kain dan kebiasaannya hanya pakai baju pendek saja dalam telekung? Kalau tak nampak, tak ada masalah. Sebab dia tidak semesti perempuan yang pakai
kain semayang, lepas tu pakai tudung, mesti nampak. Tak semesti. Hak yang dia nampak ni bila berlaku dia renggang. Kalau dia nampak tak ada masalah. Eh, nampak ke doa, nampak ke doa? Kira nampak tak tadi? Tak. Sebab dia pada asalnya sembahyang tu sah. Bila syak berlaku perkara yang membatalkan sembahyang ataupun tidak, maka batal tak sembahyang? Tak batal. Wallahu'alam. Jadi kesimpulan untuk akhirnya ni, sila Ustaz. Okey. Jadi jelas ha? Jawapan untuk Zo jelas dah. Okey, terima kasih diucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz di atas telaki mingguan kita pada malam ini. Untuk akhirnya majlis ataupun saya nak minta Ustaz bacakan doa pada malam ini. Dipersilakan Ustaz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati liqulubina wa abdanina wassalamata wal afiyata fi dinina wa dunyana. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardah. Waffiqna lima tuhibbuhu wa tardah. Waffiqna lima tuhibbuhu wa tardah. Allahumma a'ti kulla wahidin minna su'lahu ala al-nahwi alladhi yurdhika 'anna. أعط كل واحد منا سؤله على النحو الذي يرضيك عنا. أعط كل واحد منا سؤله على النحو الذي يرضيك عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. آمين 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 يا رب العالمين. Terima kasih diucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz di atas telaki kita pada malam ini. Terima kasih kepada semua yang share, yang join dan yang bagi sumbangan. Mudah-mudahan memberi kebaikan kepada kita dunia akhirat insya-Allah. Insya-Allah. Ni ada soalan ni, Wan Nohayati, insya-Allah kita akan jawab minggu depan dah. Boleh minggu depan boleh komen semula kalau pengusi dah baca. Jadi sekadar itu saja untuk malam ini. Yang baik itu datang daripada Allah, yang kuat yang lemah itu datangnya daripada diri saya sendiri. Saya minta maaf banyak-banyak jika ada kekurangan, kesilapan. Jadi mailah sama-sama kita tangguh pertemuan kita pada malam ini. Kita sebut kepada dan suatu asal. Subhanakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.